aku. Ajarlah saya buat drift. Okey. Aku ajar korang drift eh. Cara nak main drift. Okey eh. Cara nak main drift. Cara dia macam ni. Tapi kita naik bukit dulu lah. Saya nak main drift. Ini kat mana-mana server pun korang boleh main drift macam ni. Kalau dia punya mechanical drift dia sama. Kalau korang kena tekan shift and untuk drift tu, sama semua. Naik camera. Okey, mantap Chico. Tapi buatlah hand cam. Hand cam eh? Alamak, hand cam pula dah. Oh! Ni bukan sawah. Kau main sadia. Okay, handcam eh. Tunjuk keyboard sekali eh. Okay, kita setting je. Okay, ni. Kau tengok tangan aku je eh. Ini cara nak main drift lah. Okay. Cara nak main drift, senang. Shift ni, nampak ni. Aku tekan shift ni. Dia akan jadi macam ni. Kalau kau hold macam ni, dia akan macam ni lah. Okay. Kau kena spam shift tau. Kalau kau nak laju, kau kena spam shift. Okay, the first thing. Okay, kalau kau nak drift kan, kau nak contoh kau nak drift bawah ni kan. Nak drift ke sini kan. Kau kena tengok antara pokok ni ataupun tiang ni. Baru kau libas. Baru kau tekan space, kau shift. Shift tu jangan hold lama sangat. Ataupun jangan kau terlampau orang cakap tak hold langsung. Nanti jadi tu. Okay, contoh lain kan. Okay, tengok yang aku cakap tadi. First tiang, second tiang ataupun third tiang. Macam mana tadi Chico? First pokok, second pokok ataupun third tu tiang kan. Tapi kita tengok. Aku nak drift kat sini lah. Nampak? Kau just main je lah. Lepas tu lawan pula. Lawan. Nampak? Lepas tu jumpa tiang ni, kau libas pula. Benda senang ke? Senang take kucing. Ini senang. Betul lah. Senang take kucing lah. Pak, senang ke? Okey. Satu lagi, aku nak bagi tu orang. Kalau korang nak drift, cara orang cakap apa? Macam nak main drift macam ni kan. Nampak, kau shift, lepas tu kau control. Mungkin student, terima kasih 50 star, terima kasih. Kau shift. Tapi kau main macam ni je. Tapi dia slow lah. Minyak tak ada. Minyak tak ada. Tembak main tangan eh. Ini bukan orang bagi tangan, ini jari. Ini bukan tangan, ini jari. Ni, yang ni jari. Okay. Ya ke tu jari? Macam tangan Doraemon je Chico. Saya nak cakap kau. Jari Doraemon. Doraemon mana ada jari? Bodoh. Betul tu. Aku mana ada jari. Sebelum aku terajang tekuk kau, baik kau diam. Okay. Seterusnya, kalau nak gunakan space kan, contoh nak pakai space kan, space sikit je. Terus shift. Space sikit, terus shift. Itu cara dia nak gunakan space ni. Kau boleh space tau. Tapi kalau kau nak hold space kan, contoh lah, nak hold space, jadi kau drift, kau hold. Nampak? Dia slowkan kau punya kereta. Kalau kau tengah laju, ni space je. Dia akan slowkan kau punya kereta. Shift like clutch lah. Lebih kurang lah. Shift ni macam clutch lah. Nampak? Macam tu. Space dikira tarik handbrake. Yes.
Shift kira macam tarik kelas lah. Apa lagi? Kau nak tanya? Kau nak ni, nak U-turn? Nak reverse? Buat macam tu je? Kalau nak reverse 360 aku tahu lah, aku 360 aku tak guna sangat. Pasal aku more to racing. Kalau aku more to lagi drift banyak kan, lain lah. 360 aku tak ni sangat, aku tak belajar sangat. Kalau nak straight, macam ni lah. Kalau nak apa, drift, reverse, macam tu lah. Gear main tak? Treble 360 MVP macam mana? MVP? Tu MVP kau gelap. Macam macam masa depan kau. Tak ada gurau ya. Macam mana nak gekok? Okey lah. Korang ada yang cakap, ada yang yang main ni nak bawa kereta pun tak kerti kan? Okey. Dia sebenarnya, kalau korang tak reti bawa kereta, aku pun tak reti bawa kereta kat dulu. Tapi Rezek biru hari tu mana? Ni lah, dah tukar colour. Okay, nak cakap tak reti bawa kereta, aku pun tak reti. Tapi nak belajar, kau belajar cara ni. Cara ni paling senang lah. Kau main wrong way. Kau main wrong way. Wrong way ni mengajar kau reti ni lah. Nampak? Kau kena elak-elak je. Kau main elak-elak. Ini dia ajar kau macam tengok kiri kanan belakang apa semua. Aku pun tak ni kan. Aku pun tak power mana kan. Tapi aku tiap-tiap hari aku training lah. Betul tu. Betul tu. Kau nak ni kau masuk kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. Susah sebenarnya kalau nak main ni. Nak main apa? Celah-celah macam ni. Kau nak maintain dengan kereta kau. Bukan senang. Hop. Ini untuk ni lah. Untuk kau belajar bawa kereta lah. Nak jadi geng-geng hidup, kena selalu gentle gismis. Gentle gismis macam mana? Macam ni. Nak buat senang. Bila try tergeliat jari manis. Kalau kau tahu. Tu bin hari tu dah try lah. Kalau nak belajar bawa kereta, kau kena wrong way dulu. First kau kena main wrong way. Tapi shift ni kau kena main lah. Pasal kau nak laju kan. Okay, itu yang pertama lah. Itu yang pertama lah. Kalau kau nak belajar pasal drift ni kan, nak bawa kereta ni. Lepas tu kalau kau nak dah master elak-elak kereta kan, dah elak-elak kereta, kau belajar satu benda. Jangan belajar terus bukit tau. Kau belajar yang contoh nak corner-corner macam ni. Kau main drift. Macam tu. Depan ni kau main ni. Part kismis. Kalau nak lajukan kereta, tekan shift ke cikgu? Yes. Ini macam boost lah kau punya kelajuan. Betul eh? Dia macam laju. Kalau kau tengok nombor kat situ, tapi tu lah nombor pula aku tak ada. Ni lah macam ni lah. Okay, kau tengok ni. Kau tengok yang KM tu eh. 0KMH2N. Okay, ini tanpa shift tau. Nampak? Dia naik slow. Nampak? Nampak? Slow. Ini tanpa shift eh. Tanpa shift. Kita main tanpa shift eh. Kau tengok tu. Ada langgar apa. Okay. 1.4. 1.5. 1.5. 1.6. 1.6. 1.6. 1.6. Ini aku tak ada main shift tau. Ini tak ada main shift langsung. Tak ada main shift. 1.6 eh. Kau tengok eh. Okay. Kau tengok aku main shift eh. Kau tengok aku main shift eh. Kau tengok aku main shift. Okay, baru berapa saat dah 100. 1.2. 1.3.
Bapak kau hitam. Ah, 13, 14, 16, 17, 19. Eh? 19, 200. 220. What? 230. 240. Yo, come on, are you serious? 5. Bukan senang tau, kau nak shift, nak tekan shift ni. Lepas tu kau nak control AD. Ha, nampak? 250. 250 je boleh. Ha. Ha, nampak? Kau nampak? Ha. So jari ni pun dulu aku main ni jari ni kan. Ini jari ni aku selalu buat macam ni tau. Aku selalu buat ini. Ha, satu lagi aku selalu buat ini. Ha, kadang-kadang dia koyak telinga. Ha, kadang-kadang koyak hidung. Tak ada. Ha, tapi aku selalu ni lah. Aku selalu main, aku tekan. Awal-awal dia akan memang, dia akan ni, akan macam, macam apa orang panggil, lenguh apa semua kan, sakit. Ha, lepas tu dah okey lah. Diorang banyak racing aku kan, semua main sebelah ni. Kena? Aku tak kerti. Ah, ha, semua macam ni. Ah, ha, semua main macam ni. Guna jari tangan sebelah. Aku tak kerti benda ni. Nampak? Sekejap, 25. 26. Wow. 26. Ah, ha, dia kalau dia main benda tu. Ha. Tapi kalau hold, dia akan jadi ni lah. Ha, dia kalau hold. Ha, kalau hold, dia akan jadi ni. Dia akan drift. Jangan terlalu spam, nanti shift rosak. Asal. Ha, tapi aku tak ada masalah. Aku dah selalu ni tekan. Kalau hold dia jadi drift. Yes. Ah, ha, that's why kalau kau nak main drift, kau kena pandai betul-betul. Kau kena betul-betul ni. Betul-betul main. Ya. Eh? Chico, cuba reverse ke belakang. Boleh, tapi dia ni lah. Dia apa? Dia slow lah. Nampak? Dia slow. Kalau laju sedap lah. Oh, laju. Weh, aku racing orang. Reverse. Mulai saat ini saya cuba berjayakan jari tu dengan sebaiknya. Ada tips-tips lain ke? Saya tak ada pedang shift. Kau tak ada. Ikut kau lah. Kau nak tukar shift tu kat mana? Ah, ha, ikut yang kau rasa ni. Kalau nak buka lampu tekan apa? H. Ah, H buka lampu. Dia buka macam dom, lupa race tak? Kalau dia punya reverse laju, aku tak ada masalah. Ini reverse dia slow. Betul eh? Reverse dia boleh 50 je, 49, 48. Kalau shift pun tak guna. Nampak? Slow. Ha, kalau laju. Kenapa ni? Budak yang baru bagi star aku ni. Nampak ni? Nama dia. Nampak? Budak yang baru bagi star ni. Dulu Ancik teruk. Dulu bawa kereta macam najis. Ah, tapi sekarang dia dah power. Betul ke drift dekat F? Ha, betul? Betul?
tips dia. Kalau korang dah pandai main drift kan, korang mesti sangat main tertari. Tambah-tambah pula kan, lepas ni, awal bulan ni, kita orang akan buat macam ni tau. Kalah bagi kereta, kalah bagi kereta. Tak kisah kau kata apa, bagi kereta. Belakang terkasih ya, ya betul. Ya.